Selamat malam, salam sejahtera. Saya mulakan dengan satu isu yang pasti kamu telah ingat, iaitu kerugian negara. Kementerian Kesihatan Malaysia sebanyak RM13.07 juta akibat dapat barang rosak. <laughs> Lain di-order, lain yang dapat. Nah Itu yang selalu orang trading, Trending di media sosial. Lain kita order, lain yang dapat. Kamu pernah rasa itu? Kalau tak pernah rasa, ah, negara kita pernah rasa. Di-ordernya barang yang bagus, yang sampai barang rosak. Sehinggakan 93 unit ventilator yang dibekalkan kepada KKM pada zaman COVID-19 tidak boleh digunakan dan KKM mengalami kerugian sebanyak 13.07 juta. Bukankah itu satu perkara yang paling merugikan negara? Menjadi persoalan kita ialah bagaimana perkara ini boleh berlaku? Bagaimana ini berla boleh berlaku kepada Kementerian Kesihatan Malaysia pada antara tahun 2020 hingga April tahun 2022 ketika pengurusan COVID-19? Tidak dapat digunakan ventilator itu Bukan sedikit 93 jumlahnya Dengan kerugian 13 juta Ini dinyatakan sendiri Ini bukan omong kosong Ini bukan lagi kamu boleh kata fitnah dan sebagainya Ini telah dinyatakan dan disahkan sendiri Oleh Ketua Audit Negara Siapa berani mau membantah Ketua Audit Negara yang menyatakan ini Yaitu Datuk Sri Nik Azman Nik Abdul Majid yang mengatakan bahawa ianya mengakibatkan negara kerugian sebanyak 13.07 juta. Yang menariknya saudara, ia berlaku apabila banyak perkara yang timbul merugikan Malaysia. Ada lagi yang paling merugikan dalam uh, dalam uh, pendedahan beliau itu ialah masih terdapat baki sehingga 30.08 juta pasang sarung kasut dan 0.84 juta helai salung PPE. Beliau berkata audit yang dijalankan juga mendapati sebanyak RM145.37 juta baki peruntukan dana wang amanah negara masih belum dipulangkan oleh dua buah kerajaan negeri iaitu kerajaan negeri Sabah dan juga kerajaan negeri Selangor. Namun, yang lebih menarik saudara-saudara ialah apabila isu ini keluar, persoalan mula timbul. Di mana suara pemimpin perikatan nasional? Ketika isu ventilator tak boleh guna ini atau tak guna ini di, di, dibekalkan kepada KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia dengan kerugian 13 juta ini Tiba-tiba perikatan nasional, pemimpin perikatan nasional yang memimpin pada waktu tahun 2020 hingga 2022 itu diam membisu. Di mana suara mereka? Ha, ini ditanya oleh seorang ataupun penulis kepada satu uh, artikel dalam Malaysia Gazette. Kita semua dikejutkan dengan isu 93 unit ventilator yang dibekalkan oleh sebuah syarikat kepada Kementerian Kesihatan Malaysia KKM tidak dapat digunakan ketika negara sedang berdepan cabaran amat getir dalam usaha memerangi pandemik COVID-19 pada tahun 2021. Isu tersebut bukan tuduhan sembarangan kerana telah pun dinyatakan dalam laporan Ketua Audit Negara tahun 2021 siri 2 yang telah dibentangkan di Dewan Rakyat. Seperti yang dinyatakan dalam laporan tersebut Kementerian Keuangan pada 25 Mac tahun 2020 telah meluluskan permohonan pengecualian kepada KKM terhadap tata cara perolehan darurat bagi membolehkan pembayaran pendahuluan RM30 juta dibuat kepada syarikat terbabit dalam perolehan 500 unit ventilator dengan anggaran kos sebanyak RM50 juta. Walau bagaimanapun, syarikat tersebut hanya dapat membekalkan sebanyak 136 unit ventilator ke fasiliti kesihatan yang ditetapkan KKM secara berperingkat mulai 1 April hingga 19 Mei 2020 dengan nilai perolehan sebanyak RM20.1 juta. Pada 4 Jun tahun 2020, KKM maklumkan kepada syarikat tersebut bahawa Beberapa ventilator yang dibekalkan didapati tidak sesuai dan tidak perlu dinaik taraf dan perlu dinaik taraf sebelum digunakan. Mesyuarat rundingan harga pada 1 September tahun 2020 telah bersetuju untuk meluluskan peruntukan sebanyak rm 397 juta bagi membolehkan kerja naik taraf dilakukan oleh syarikat berkenan sekaligus menjadikan kos keseluruhan meningkat kepada RM24.07 juta. Namun daripada 136 ventilator yang dibekalkan hanya 28 unit yang dapat digunakan manakala 15 unit dikembalikan kepada pengilang di luar negara dan 93 unit lagi tidak memenuhi ujian spesifik spesifikasi teknikal serta ujian prestasi dan kuantitatif. KKM dalam maklum balas bertarikh 7 Oktober 2020 kepada Jabatan Audit Negara menyatakan bahawa 93 unit ventilator yang tidak dapat digunakan itu telah dilupuskan kepada pusat latihan teknikal bagi tujuan kemahiran dan latihan. Walaupun kesemua 93 unit ventilator berkenan tidak dibuang atau tersadai begitu sahaja penggunaannya sudah tersasar daripada matlamat asal pembelian itu iaitu untuk membantu proses rawatan pesakit COVID-19 Banyak lagi isu-isu lain berkaitan perolehan KKM ketika tempoh darurat di bawah Kerajaan Perikatan Nasional PN dinyatakan dalam laporan Ketua Audit Negara tahun 2021 siri yang kedua seperti sebanyak 1.1 juta dos vaksin tamat tempoh. Selain itu, berlaku lebihan peralatan perlindungan PPE yang sangat ketara dengan nisbah penggunaan hanya sebanyak 2.2% dan 3.1% dengan baki masing-masing sebanyak 3.08 juta pasang dan 0.84 juta pasang atau helai. Lebih mengejutkan, pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional setakat ini hanya mendiamkan diri daripada membicarakan isu-isu berkaitan KKM yang berlaku ketika pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri. Sikap mereka itu jauh berbeza dengan kelantangan mereka Tunjukkan dalam isu-isu lain seperti perolehan kapal tempur pesisir LCS, 1MDB, SRC International dan menu rahma Yang kita tengok dalam Dewan Rakyat hari ini begitu memekik-mekik seperti dalam zoo berkaitan menu rahma tapi kenapa isu ventilator tak boleh guna tak guna 93 unit itu yang bernilai 13 juta itu tak bising pula mereka yang bersuara pun ahli parlimen Bandar Kucing Dr. Kelvin Yi dari DAP yang menggesa kerajaan mengambil tindakan terhadap semua pihak yang terlibat dalam isu perolehan 93 unit ventilator yang bermasalah itu sehingga menyebabkan kerugian dana awam sebanyak 13.07 juta. Adakah pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional hanya berani berlagak seperti hero apabila timbul isu yang dikaitkan dengan pihak lawan namun cuma diam menikus jika kontroversi terpalit di batang hidung sendiri sepatutnya pemimpin-pemimpin perikatan nasional tidak perlu takut-takut dalam hal ini bagi membuktikan mereka benar-benar menjiwai slogan perikatan nasional yaitu bersih dan stabil atau perikatan nasional base yang bakal dikitar semula pada enam pilihan raya negeri PRN tidak kelamah lagi dipetik daripada Malaysia Gazette disampaikan oleh ditulis oleh Husaini Amran 18 Februari 2023 sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye